Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengah hari. Okay, so tengah hari ni aku nak bagi sedikit pandangan okay, tentang counter LKL. Okay, so sebab ada uh, yang minta okay, untuk aku bagi pandangan okay, tentang counter LKL ni. Okay, adakah ada potensi uh, untuk naik ya? Okay, so sebenarnya aku dah pernah review counter LKL ni. Okay, ketika harga tak silap aku ketika dia berjaya membuat satu candle besar kat sini pada tak silap aku pada 2 April uh, pada 8 April. Okay, so korang boleh semak nanti video aku. Okay, aku cerita sedikit tentang LKL. Okay, kali ni aku nak buat video bagaimana pandangan aku tentang LKL dan bagaimana kita menggunakan time frame yang lebih besar. Okay, so kadang-kadang kita jarang okay, untuk lihat time frame seperti weekly chart, okay, monthly chart, alright, untuk kita tengok potensi sesuatu counter. Okay, so selalunya kita akan refer kebanyakan pada daily chart. Okay, daily chart. Kalau kita tengok dekat KLC Screener ni, alright, dia ada daily chart, weekly chart, monthly chart. So ada juga yang jenis BTST ataupun intraday, dia lebih kepada fokus pada 1 hour, 30 minutes, 50 minutes. Okay, so aku bukanlah seorang trader yang intraday ataupun BTST sebab aku seorang pekerja, aku adalah orang makan gaji. Okay, so aku nak trade secara tenang. Alright, so aku lebih suka gunakan paling kecil, okay, 1 hour. So 1 hour ni pun untuk counter warrant lah. Alright, untuk mother share jarang untuk aku gunakan 1 hour. Okay, so selalunya aku akan fokus pada daily, weekly dan monthly. So ini adalah chart uh, yang aku selalu guna lah. Okay, so kita pergi terus. Okay, pandangan aku tentang LKL. Alright, kalau kita tengok pada LKL, okay, syarikat LKL ni syarikat buat Cartier Hospital ya. So ada potensi sebabkan sentimen COVID yang masih lagi ataupun kes-kes COVID yang masih lagi tinggi. Okay, ada kemungkinan LKL, okay, ada potensi untuk naik. Itu dari segi sentimen lah. Okay, dari segi sentimen. Tapi sentimen tak semestinya menyebabkan counter tu bergerak naik. Okay, maksud bergerak naik tu dia akan naik, tetapi bukanlah naik secara mendadak okay, disebabkan sentimen. Okay, so berbagai-bagai faktor, okay, bukan setakat saja sentimen. Okay, so kalau dari segi teknikal kau tengok pada daily chart LKL, okay, aku pernah ulas tentang wujudnya MACD, okay, dipanggil bullish divergence kat sini. Alright, bullish divergence bagi MACD sudah wujud, okay, untuk okay, LKL. Alright, so aku pernah cakap, okay, dia dah berjaya membuat dia bisa tekan break dekat sini, okay, break dipanggil break support bukan resistance ya. Okay, dia boleh kita pergi kat sini. Okay, kalau kita pergi dekat sini, right, dia ada support dekat sini di area sini. Okay, dan dia break that support. Dan support ni sebenarnya adalah resistance dan dia berjaya tutup okay, pada area di atas support dia bukan resistance. Okay, so untuk dia meneruskan kenaikan sebenarnya dia perlu sustain di area-area support bukan resistance, tetapi LKL gagal untuk sustain. Kalau kita tengok dia turun. Okay, dia turun kembali. Alright, bermaksud dia tak ada kekuatan, okay, untuk meneruskan kenaikan. Right, tetapi selepas itu dia mencuba, okay, kalau kita tengok dia cuba untuk membuat higher low dekat sini. Okay, walaupun tak boleh membuat higher high, tetapi dia membuat higher low, ada sedikit higher low dekat sini, di area sini dan di area sini. Okay, alright, so kalau dia berjaya tembus lagi di sini, okay, berjaya tembus atau berjaya tembus lagi, sekarang kita tengok dia test lagi ya, di area sini, nampak? Dia test lagi support become resistant dia. Alright, dia tutup pada hari, tak silap aku pada hari Jumaat hari itu pada 4 sen. Okay, di mana dia adalah area support become resistant. Itu resistant yang dulu dia support lah. Right, kalau dia nak meneruskan kenaikan dia kena lepas. Okay, dia kena lepas dan dia cuba sustain di area sini dan of course dia akan teruskan kenaikan. Right, petanda ada. Okay, di mana kalau kita tengok, okay, MACD dia di area daily, okay, sudah cecah, okay, di atas kosong, bukannya kedua-duanya. Alright, so sekarang ni ada potensi untuk dia meneruskan kenaikan, itu potensi, okay. Tetapi apakah yang menghalang LKL, okay, LKL untuk meneruskan kenaikan? Kita boleh tengok carta weekly, okay. So aku akan ajar sedikit, okay, bagaimana kita boleh menggunakan carta weekly untuk kita tengok potensi-potensi
okay, sesuatu counter. Right, sebenarnya carta weekly ni sering diabaikan sebab apa, kebanyakan orang lebih berminat untuk membuat profit secara pantas. Okay, so weekly chart ni dia perlu sabar lah. Alright, so kalau kita tengok pada weekly chart, tengok MACD pun dia ada petanda-petanda untuk dia naik. Tapi ada petanda di mana size bukaan MACD semakin berkurang, so ada potensi di situ. So lagi satu kita tengok dia dah berada di area oversold sudah lama. So kalau kita tengok stochastic dia sudah cuba untuk melepasi area oversold untuk pergi ke area normal, bersama-sama dengan RSI. So kalau kita tengok RSI pun sama, RSI pun sama. Alright, kalau kita tengok dekat sini pun tiada bullish divergent. RSI dia tiada bullish divergent di ke bawah. Di ke bawah. So that's why agak slow sikit pergerakan LKL. Dari segi daily chart dia. Alright, termasuk juga dengan monthly chart. Monthly chart ni kadang-kadang saja aku refer. Sebab apa, aku bukanlah seorang yang walaupun aku seorang trader yang mengambil masa yang lama, tapi jarang juga aku guna monthly. Monthly ni bergantung kepada keadaan lah. Kadang-kadang aku ingin mencari reversal pattern. Reversal pattern tu adalah penting untuk kita tahu jangka panjang sesuatu counter dia. Dari waktu maksudnya untuk kita tahu potensi dalam jangka masa panjang. So itu untuk mencari potensi sesuatu counter lah. So itu cara untuk aku lihat LKL lah. Ada potensi sebab apa, weekly dia ada dah menunjukkan potensi untuk bergerak naik, tapi korang kena sabar. Aku selalu bandingkan dengan Vision. Vision ni pernah aku trade dan aku berjaya untung counter Vision. Kalau kita tengok aku pernah untung pada di area sini. Korang boleh tengok nanti video-video aku bagaimana aku guna MACD divergent. MACD bullish divergent. So kalau kita tengok pattern dia lebih kurang sama dengan LKL di area sini. Aku entry dan aku berjaya buat capital gain selepas dia naik ke area sini. Ke area sini. Alright, so Vision ni ada warrant dan aku trade warrant dia menggunakan kajian mother share. Baik, kalau kita tengok pattern lebih kurang sama. Kita tengok MACD dia bergerak naik. Tapi apa bezanya antara Vision dan juga LKL? Kita boleh tengok pada weekly chart. Weekly chart kalau kita tengok, dia wujudnya bullish divergent di area RSI dan stochastic. Pada area sini pada lebih kurang aku trade pada Februari hari tu. So kalau aku nampak bullish divergent, kalau kita tengok di sini, kalau kita tarik, harga sama di sini. Kalau kita tengok RSI, RSI di area sini, kita boleh ambil di area sini, tarik ke area sini. Nampak bullish divergent. So that's why aku berani untuk trade counter Vision. Alright, so lagi satu, kalau aku tengok beberapa hari dia berjaya bertahan di area resistance become support dia. Resistance become support dia. Alright, kalau kita tengok dia ada pattern di sini, nampak? Di sini, alright. So dia bertahan di area sini. Di area resistance become support dia. Dan aku entry area di sini dan alhamdulillah dia naik. Alright, so itu pentingnya weekly chart. Weekly chart dan monthly chart. Monthly chart pun menunjukkan dia ada potensi di mana dia ada reversal pattern. Dia ada counter reversal pattern. So tapi monthly chart ni aku kalau kita tengok di area sini pun wujudnya bullish divergent. Nampak? Bullish divergent, nampak? Ini turun, ini naik. So itu pentingnya bullish divergent untuk weekly dan monthly chart. Kadang-kadang kita boleh cari di monthly dan kadang-kadang kita boleh cari di weekly. Right, that's why pentingnya apabila kita membuat trade dan dah jual, kita buat postmortem. Sebab apa? Kita akan nampak pattern lebih kurang sama. Lebih kurang sama. Kita boleh tengok potensi sesuatu counter ke mana dia nak pergi. Ke mana dia nak pergi. So itu pandangan aku bagi LKL berdasarkan
apa yang aku pernah experience lah, pengalaman aku. Okay, so bagi korang yang ingin trade LKL, okay, terpulang pada korang. Okay, aku hanya bagi pandangan saja. Okay, yang paling penting dalam saham adalah entry mesti betul. Okay, dan juga emosi kena jaga. Okay, so entry tu memainkan peranan yang penting lah. Okay, sentiasa tekankan untuk entry pada waktu-waktu oversold. Okay, di mana RSI oversold, kalau boleh RSI oversold, stochastic mesti oversold. Okay, jarang, mesti practice untuk jarang trade ataupun jarang entry ketika overbought, ketika confident. So itu semua perkara-perkara yang boleh menyebabkan kita tersalah entry. Okay, so itu saja untuk LKL. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.